Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita nak masuk hari ni eh, fizik kuantum bagi tingkatan 5 SPM. Jadi kita terus tengok apa benda nak kena belajar dalam fizik kuantum. Okay, kalau kita tengok, dalam fizik kuantum ni, dia ada 7.1 teori kuantum, lepas tu kesan fotoelektrik dan teori fotoelektrik. Jadi kesimpulannya sebenarnya dalam fizik kuantum ni, kita nak belajar fotoelektrik. Okay, cuma fotoelektrik ini dia menggunakan konsep fizik yang moden yang dipanggil fizik kuantum. Dia tak guna konsep yang klasik ataupun konsep yang sebelum ni. Jadi sebelum nak memperkenalkan fotoelektrik sebab itu kita ada teori kuantum cahaya. Kita perkenalkan dulu uh, konsep yang baru tersebut. Okey. Jadi kita tengok yang pertama iaitu teori kuantum cahaya. Apa benda yang dia nak cerita dalam teori kuantum ini? Okay, kita terus tengok yang pertama. Okey, bila cerita tentang kuantum cahaya, maknanya kita nak belajar tentang cahaya lah. Apa sifat-sifat cahaya? First, kita kena tahu cahaya ini ialah gelombang elektromagnet. Salah satu daripada adik-beradik eh, foto, apa gelombang elektromagnet, gelombang radio, gelombang mikro dan sebagainya. Jadi kita tengok, gelombang elektromagnet terdiri daripada gelombang elektrik dan gelombang magnet yang berserenjang antara satu sama lain dan merambat. Okey, tu gambar bawah tu dia merambat lah. Alright. Jadi kalau kita tengok yang kedua, ha, ni kita kena kenal. Bila kita sebut gelombang elektromagnet yang berfrekuensi rendah, kita kena tahu dia berada di sebelah kanan sana. Nampak? Increasing frequency, nampak dia tulis tu? Increasing frequency. Maknanya daripada belah sana, datang ke sini, frekuensi semakin bertambah. Kalau tengok warna pun, daripada warna merah sana, dia datang ke sini, nampak? Frekuensinya semakin bertambah. Maknanya frekuensi untuk gelombang merah, warna merah adalah paling rendah. Okay. Jadi, Uh, spektrum ini kalau boleh kita kena hadam sebab bila kita kata oh gelombang yang beri frekuensi tinggi kita dah boleh imagine frekuensi tinggi tu adik beradik siapa warna-warna uh, yang yang di sebelah sini frekuensi tinggi contohlah okey dan kita kena tahu kaitan frekuensi dengan panjang gelombang kalau tengok atas ni panjang gelombang pendek tak panjang gelombang yang pendek maknanya frekuensi tinggi panjang gelombang yang lebih panjang frekuensi rendah. Ini semua telah diterangkan dalam tajuk gelombang. Okey, jadi kita terus lagi. Ha, kita kenalkan dululah. Okey, inilah tokoh-tokoh fizik klasik. Di mana masing-masing ada memperkenal, ada sumbangan masing-masing. Tapi kita bukan nak tengok sumbangan ni, kita nak tengok apa benda yang tak dapat nak diterangkan oleh tokoh-tokoh ini. Kalau kita tengok, ha tu, Thomas Young, kita tahu Thomas Young ini dia aa, pelopor kepada eksperimen dui celah. Jadi, Cuma dekat bawah tu dia tak dapat nak menerangkan kejadian sinaran jasad hitam. Okey. John Dalton pun sama, tak dapat nak menerangkan spektrum cahaya atom bahan. Dan yang ni pun tak dapat nak menerangkan benda yang sama garis cahaya oleh atom bahan. Jadi benda-benda yang tak dapat ni diterangkan ini secara klasik dapat diterangkan melalui fizik kuantum. Okey. Jadi yang first, tadi kata tak dapat nak menerangkan apa? Ha, jasad hitam ha, tadi tu. Yang first tadi Thomas Young tu. Jadi kita kenal dulu. Sinaran jasad hitam tu apa dia? Okay. First, ha, nampak tak ada gambar kat sini? Ada dua objek. Objek yang pertama, objek yang kedua. Tak nampak. Kenapa tak nampak? Sebab tak buka lampu. Okay. Bila tak buka lampu, kita tak nampaklah objek tersebut. Sebab apa? Sebab tidak ada cahaya yang dipantulkan oleh objek masuk ke dalam mata kita. Contoh macam bulan. Kenapa kita nampak bulan tengah-tengah malam? Kerana bulan memantulkan cahaya matahari. Bayangkan kalau matahari tak ada, kita tak nampak bulan. Macam itulah maksud dia. Kita tak ada cahaya, jadi ada objek kat sini pun kita tak nampak. Alright. Tapi, bila kita buka lampu. Haa, kita buka lampu, barulah kita nampak ada, rupanya ada dua objek. A dengan B. Okey. A kita nampak warna orang. Kenapa A nampak warna orang? Ha, jadi, kita nak jawab tu. Ceritanya, datanglah cahaya putih. Cahaya putih ada berapa kali kita tahu tak? Cahaya putih ada tujuh warna. Okey, tujuh warna cahaya putih tu apa dia? Ha, itu lah merah, orin dan sebagainya tu. Jadi, cahaya putih apa yang kita nampak ni, kenapa kita nampak warna orin? Ha, cerita dia ialah, objek A, dia menyerap semua cahaya. Semua spektrum cahaya ni, semua dia serap. Kecuali warna orin. Maknanya warna merah ada tak? Terpantul. Merah tak pantul. Okay yang pantul cuma oren sahaja kerana objek A memantulkan cahaya oren masuk ke dalam mata kita. Sebab tu kita nampak objek A warna oren. Ha, ni ada cahaya warna hijau? Kenapa tak pantul? Sebab objek A menyerap warna hijau. Nampak? Tapi yang objek belah sana tu, yang B tu. Kenapa kita nampak ada hitam? Ha, kerana... Oh sorry, ha, ada fakta sikit. Semua cahaya diserap, uh, disebab, diserap hanya cahaya jingga sahaja yang terpantul. Yang saya sebut tadilah. Okey, sekarang ni objek yang B yang hitam tu, kenapa nampak warna hitam? Adakah dia memantulkan warna hitam masuk ke dalam mata? Tidak. Ceritanya ialah dia serap semua cahaya dan tak pantulkan apa-apa cahaya masuk ke dalam mata. Jadi, suatu jasad unggul yang berupaya menyerap semua sinaran elektromagnet yang jatuh kepadanya. Maknanya, jasad hitam ialah suatu jasad yang unggul, dia boleh serap semua cahaya yang kena pada dia. Sebab tu kita nampak dia hitam. Ah, ha, gitu. Okey, dalam buku teks dia kata, okey, uh, rongga telinga ni seolah-olah jasad hitam. Okey. Uh, kita macam masa awal-awal kita nampak kan, apa kaitan rongga apa telinga dengan jasad hitam? Okey, ceritanya macam ni. Ha, uh, kalau kita tengok, okey, kita ada cat hitam biasa. Okey, bila kita suluh cahaya, kita masih nampak cahaya tersebut dipantulkan. Tapi yang dekat sana tu, kotak yang hujung sekali tu, nampak? hilang cahaya bila kena pada warna hitam tersebut jadi nak tanya yang hujung sekali tu cat hitam ke ataupun lubang ha, nampak jadi zaman dulu uh, warna hitam yang betul-betul hitam yang boleh menyerap semua silaran belum wujud jadi zaman dulu memang kita nak menganalogi kita macam kita buat kotak kita tebuk lubang dan kita suluh. Kotak tu kita cat hitamlah kat dalam. Jadi bila kita suluh, seolah-olah macam mana cahaya tu pergi? Ha, cahaya tu hilang. Okay, tapi zaman sekarang kita dah ada. Okay, cat-cat yang hitam yang betul-betul hitam ni yang boleh menyerap 99.9% cahaya ni dah wujud. Jadi kita boleh guna cat tersebut untuk uh, menghasilkan uh, contoh cat ataupun warna hitam yang boleh menyerap sinaran Ah, ha, elektromagnet apa okay, itu cahayalah maknanya ok ha, contohnya macam ni oh, tak nampak ha. ni Vanta Black ok the blackest material in the world dia boleh absorb 99.96% cahaya nampak ha, ataupun kita ada blackest paint in the world aduh mosso black ha, nak beli pun boleh tak ada masalah satu botol kecil tu aa, ha, baru RM160 aa, ha, tu kat Shopee lah kononnya ok aa, ha, nampak kita dah ada ini yang boleh menyerap kita okay, bila kita suluh hilang terus lampu tu. Jadi inilah yang kita nak gambarkan sebagai jasad hitam. Dia boleh menyerap semua sinaran elektromagnet. Ha okey. Dah. Tapi tadi tu jasad hitam, apa itu jasad hitam? Sekarang ni kita nak kenal apa itu sinaran. Jasad hitam dah kenal tadi, dia absorb semua cahaya. Sinaran jasad hitam pula apa kau benda? Ha ni dia. Okey, jasad hitam dapat memancarkan sinaran termal. Sinaran termal tu maknanya dia mengeluarkan sinaran bergantung kepada suhu. Bila kita sebut sinaran, kita dah faham eh? Sinaran tu bukan cahaya nampak semata-mata. Sinaran ini ialah semua gelombang elektromagnet. Ah, ha, gelombang radio pun sinaran juga. Gelombang mikro juga sinaran. Cahaya yang kita nampak of course adalah sinaran. Okey. Jadi dia dapat memancarkan sinaran termal bergantung kepada suhu dia. Contohnya macam mana? Nampak tadi yang hujung sana ialah objek yang berwarna hitam. Nampak tak? Tak nampak. Tapi bila dia panas, dia akan mula memancarkan sinaran ataupun dia mula glowing lah ha, nampak? warna merah warna jingga warna kuning dan seterusnya jadi warna-warna yang dipancarkan ini kejap kita nampak warna merah kejap nampak warna oranye warna kuning inilah dia sinaran jasad hitam jadi, secara teknikalnya, bila kita sebut jasad hitam, sebenarnya jasad hitam tu ialah objek yang glowing, objek yang mengeluarkan radiasi bergantung pada suhu dia. Lagi panas suhu dia, lagi bertukarlah, akan bertukar kepada warna lain. Maknanya, dia punya aa, gelombang, dia akan bertukar. Right? Ha, itu cun. Itulah dia punya cerita apa benda sinaran jasad hitam. Alright. Jadi, secara conclusion ataupun kesimpulannya, sebarang objek dalam buku teks lah eh, yang dapat memancarkan sinaran elektromagnet ikut suhu. Okey, kita panggil sebagai pemancar jasad hitam. Contohlah objek ni macam tak berapa hitam. Okey, jadi dia bila dia glowing, dia mula menghampiri ha, sifat perangai ataupun perangai sinaran jasad hitam. Contoh dia dah mula glow, dah menjadi warna merah, warna oren, warna putih. Jadi kita boleh anggap dia ialah sinaran jasad hitam sebab dia dah tak berapa nak memantulkan cahaya dia sendiri yang mengeluarkan cahaya ok jadi cerita dia macam mana boleh cahaya tu terkeluar daripada objek tadi Nah, ha. secara mudah kita kata cahaya merupakan cas elektromagnet ok getaran Up dalam satu objek yang panas elektron yang bergetar menghasilkan cahaya. Okey, maknanya cahaya itu datang daripada elektron yang bergetar. Semakin panas, getaran elektron semakin bertenaga dan lebih banyak cahaya dikeluarkan. Ini semua dalam buku teks lah. Ini penerangan yang ringkas. Okey, jadi tengok tadi. Daripada suhu yang rendah kepada suhu yang lebih tinggi. Nampak? Ah, ha, bila suhu bertambah, maka frekuensinya pun akan bertambah sebab tu warna kepanasan objek tadi berubah daripada warna merah jalan perlahan-lahan jadi warna orange jadi warna kuning dan seterusnya ok jadi inilah yang diceritakan sebagai sinaran jasa hitam alright jadi kita tengok graf ha, alamak tak nampak yang bawah ni ok yang bawah sana kau tengok eh, gelombang mikro infrared ok visible light ni visible light Aa, kita ada UV dengan gamma ray ok kena ikut susunan lah. Ha, okay. Kalau kita tengok sana ialah, sana, hujung sana tu ialah panjang gelombang. Jadi, cerita dia ha, macam ni. Okay, bila ha, apa, jasad hitam tu dah mula panas. Contoh, kita ambil ha, suhu badan manusia. Contohlah kita anggap kita sebagai pemancar jasad, apa, jasad hitam, kita mengeluarkan radiasi. Sebab apa? Sebab badan kita panas. Okey, kita ambillah contoh suhu 310 Kelvin. Ha, saja pakai Kelvin dan pakai darjah Celsius pun boleh. Jadi, bila badan kita panas, kita keluar tak radiasi? Jawapannya, yes. Kita mengeluarkan radiasi. Okey, cuma radiasi kita dekat mana? Okey, disebabkan suhu kita tak berapa tinggi, maka radiasi kita pun berfrekuensi rendah. Iaitu dekat area infrared. Tak nampaklah infrared bukan cahaya gelombang ataupun elektromagnetik kita boleh nampak. Sebab tu dia infrared. Okey, jadi soalan dia, apa buktinya badan kita mengeluarkan infrared? Jadi kita boleh tengok daripada kamera yang boleh mengesan infrared. Nampak? Ini membuktikan bahawa badan kita memang mengeluarkan radiasi inframerah ini sebab suhu badan kita yang 310 ataupun 27 darjah Celsius. Jadi, yang pertama. Okey, kalau kita ambil objek yang lebih panas, aa, contohnya macam aa, bintang yang merah, bintang yang berwarna merah iaitu sekitar 4000 Kelvin. Jadi macam mana kenapa kita nampak di warna merah? Ha, itu cerita dia. Sebab apabila suhu dah semakin tinggi, okey, dia punya graf sudah menganjak ke sini. Ini apa? Sinilah area warna merah nampak. Warna merah. Jadi sebab tu kita nampak warna merah. Okey. Dan apa ke benda lengkung ni? Maknanya paling banyak warna merah. Dia ada juga mengeluarkan warna kuning, warna hijau tapi tak nampak lah sebab dia makin turun. Sana pun makin turun. Okey. Jadi panas lagi. Semakin panas dia dah jadi bintang putih. Okey, 5270 Kelvin tu contohlah. Kat mana graf dia? Ah ha, dekat sini. Dia dah semakin tinggi. Maknanya makin panas dia makin menganjak. Ah ha, dia makin menganjak ke frekuensi yang lebih tinggi. Jadi dia dekat sini. Tengok kenapa dia tak keluar warna hijau? Kenapa dia nampak warna putih? Memang yang paling tinggi dekat sini. Tapi nampak saya sebut tadi, dia pada masa yang sama dia mengeluarkan juga warna orange, warna merah, warna warna hijau, warna ungu. Jadi maknanya seolah-olah macam dia combine semua-semua color ni that's why nampak warna putih. Tapi paling banyak ialah warna kuning sebenarnya. Sebab dia combine nampaklah warna putih. Right. So, terusnya bintang biru lebih panas 7000 Kelvin. Jadi tentulah kalau tengok graf ni dia akan menganjak ke sini lagi. Okey. Ha dekat situ. Nampak? Kalau kita tengok betul-betul dia semakin menganjak ke frekuensi yang lebih tinggi. Tu nampak. Jadi frekuensi sinaran yang terhasil selanjutnya dengan penambahan suhu ini semakin bertambah suhu, semakin bertambah frekuensi. Nampak dia menganjak ke frekuensi yang lebih tinggi. Okey, semakin tinggi suhu, semakin tinggi frekuensi getaran cas elektron. Okey, maknanya betul lah kita kata tadi. Okey, semakin tinggi frekuensi ataupun semakin panas, okey, dia punya cahaya yang terhasil sinaran cas hitam semakin menganjak ke frekuensi yang lebih tinggi. Okey, isunya ialah dia naik sampai ke atas dan terus ke atas nampak tak lepas-lepas dia tak pergi pun ni nampak sinar UV ni bawah ni oh terhalang dengan gambar tu dia tak melepasi pun sinar UV makin panas pun dia tak lepas juga ke sinar UV dia tak pergi pun ke X-ray dan gamma ray jadi bila sampai ke UV nampak graf warna biru ni dia naik sampai ke sinar UV and then paling maksimum lah sinar UV tu and then dia akan turun balik ha, Inilah yang dipanggil malapetaka ultra ungu. Ha, malapetaka ultra -ungu tidak ada dalam buku teks. Tapi inilah yang tak dapat nak diterangkan oleh teori klasik. Kata tadi, semakin bertambah frekuensi ataupun semakin bertambah suhu akan bertambah frekuensi. Dah elok bertambah. Tapi kenapa bila dah sampai ke UV, dia turun balik? Ah, ha, okay. Ini dalam buku teks lah. Benda yang sama juga. Okay. Kalau tengok teori klasik dia menceritakan nampak daripada suhu yang kalau suhu tu rendah, suhu rendah yang hujung sana tu suhu yang rendah dia cantik. diikut ikut dia makin naik makin naik makin naik. Ha. Tapi pada suhu yang sangat tinggi dia dah tak boleh nak terangkan sebab dia naik zip sampai tinggi atas. Okey, di mana uh, apa kita boleh kata tenaga tu ataupun keamatan cahaya tu dia pergi sampai ke maksimum ataupun ke infinity. Tak tak logiklah. Okey, inilah yang tak dapat nak diterangkan oleh teori klasik. Kita stop kat sini dulu. Ha, uh, maknanya apa yang tak dapat terangkan oleh teori klasik? Ni graf yang turun balik. Okey, sebenarnya graf ni dah lama ada. Okey, dah ada sebelum uh, apa kita buat eksperimen lagi. Jadi, kita cuma nak terangkan bagaimana graf ini boleh naik dan turun sahaja. Okey, klasik tak dapat nak terangkan. Mengikut teori kata tadi, semakin bertambah uh, suhu, semakin bertambah frekuensi tadi. Okey. Yang kedua, yang apa kata tadi? spektrum cahaya tadi ah uh, tu yang John Dalton dengan J.J. Thomson yang tak dapat nak terangkan tadi tu. Ok, yang tadi, alright. Ah uh, tu tidak dapat menerangkan uh, penghasilan spektrum cahaya oleh atom bahan dan tidak dapat terangkan penghasilan spektrum cahaya atom bahan. So, dua orang tak dapat nak terangkan spektrum atom bahan. Apa ke benda spektrum atom bahan? Kalau kita tengok dalam buku teks, dia bagi tahulah, tapi tak apa, kita tengok dulu. Ini cerita aja. Sumber cahaya putih biasanya lah dia akan melalui prisma dan dia akan terbias menghasilkan spektrum yang macam ni. Ini kita panggil spektrum selanjar. Selanjar tu macam mana? Tengok sini. Daripada warna ungu, dia perlahan-lahan bertukar menjadi biru, perlahan-lahan bertukar menjadi hijau dan dia seolah berterusan. Selanjar dalam bahasa Inggeris, continuous, berterusan. Okay. Cerita dia ialah apabila kita pakai lampu filament, kita dapat continuous spectrum ataupun spectrum yang selanjar sana tu. Tetapi kalau kita menggunakan gas yang panas, okay, hot gas, kita sama juga kita lakukan pembiasan dan pembelawan, kita akan dapat garisan-garisan spektrum. Ah ini yang tak dapat nak diterangkan tu. Kenapa berlaku macam tu? Okey, kita tengok dulu apa benda sinaran apa garisan-garisan spektrum tersebut. Ah ni, ada pak ni, dia buat eksperimen. Dia guna lampu filamen. Bila guna lampu filamen, dia melakukan pembelawan dan aa, apa dan pembiasan, dia dapat, nampak tak, spektrum yang selanjar yang berterusan daripada warna purple, pergi warna biru dan seterusnya Okey, tapi bila dia guna lampu fluorescent ataupun lampu pendaflor lampu pendaflor ni, kita tahu lampu pendaflor dalam dia ada apa? dalam dia ialah ada gas argon dan juga wap mercury Okey, dan bila dia buat spektrum dia cari spektrum menggunakan pembiasan pembelawan dia mendapat, nampak tu gambar tu gambar tu menunjukkan garis-garis spektrum yang terhasil lain tak sama. Okey. Jadi itulah perbezaan. Ha, kalau kita guna lampu filament dengan kita guna lampu yang mengandungi gas yang panas. Jadi, kita permudahkan lagi. Ah, ha, ini contoh. Kalau lampu filament kita akan dapat spektrum yang berterusan yang selanjar Okey, daripada warna purple dan seterusnya. Okey, lampu hidrogen nampak tak ada garisan-garisan yang tertentu. Lampu mercury ada garisan-garisan dia yang tertentu. Okey. Maknanya setiap gas ini dia ada dia punya pattern dia sendiri. Ha, nampak? Jadi contoh tengok sini. Ha, ini yang real lah. Lagi sini banyak. Sangat banyak. Macam ada jadual berkala pun ada. Okey, setiap gas ini ataupun setiap atom dia ada spektrum dia sendiri. Yang kita panggil tamprin. Ha, kan? Manusia kan tamprin berbeza-beza. Sama juga. Hidrogen, helium semua ni dia ada dia punya tamprin masing-masing. Kalau kita tengok spektrum cahaya. Inilah yang kita dapat. Contoh ni apa? Matahari. Matahari dia kata apa? Matahari mengandungi apa 91% hidrogen. Mana kau tahu dekat matahari tu ada hidrogen? Ha, jadi inilah kaedahnya. Mencerap cahaya yang dihasilkan oleh matahari dan kita tengok spektrum yang terhasil dari situ kita boleh tahu bintang tersebut ada gas apa. Okey, bintang ni ada gas apa. Nampak? Dari sini kita mencerap cahaya tersebut. Okey. Isu dia walaupun kita boleh manfaatkan klasik tak dapat nak menerangkan kenapa berlakunya garisan-garisan garisan ini. Okey, ha, ini yang tak dapat diterangkan oleh uh, teori klasik. So, dua ni lah. Alright. Jadi, datanglah idea teori fizik kuantum. Okey, teori fizik kuantum tu macam mana? Haa, ni. Diasaskan oleh Max Planck. Okey, ha, ni. Keempat-empat tokoh ni kita kena kenal lah. Kita kena tahu apa sumbangan-sumbangan dia. Okey, Max Planck dia memperkenalkan idea kuantum. Kita tengok dulu apakah benda yang dia terangkan. Okay. Kalau kita tengok, ah, ha, dia kata kuantum. Kuantum ni, dia kata uh, tenaga cahaya ni sebenarnya bukan selanjar. kan okay, kita kata selanjar ataupun continuous, berterusan je macam tenaga kan, air. Air yang jatuh secara berterusan. Dia kata uh, sebenarnya ataupun dia, kata, dia memberi idea bahawa tenaga cahaya ini ataupun tenaga uh, daripada sinar jasa hitam ini adalah berbentuk Kuantum ataupun uh, diskrit Satu-satu, seketul-seketul Dan kita analogikan sebagai hujan Nampak? Dan tenaga bagi setitis ataupun seketul tu Dia bagi formula ni E sama dengan HF Tenaga bagi satu ketul Ok, kuantum uh, tersebut uh, Ni selanjar, berterusan je Yang ni satu-satu-satu-satu Akhirnya air yang datang sama banyak lah uh, Macam tu Ok, itu contoh idea uh, Selanjar dengan diskrit Ok juga ada buku dia menceritakan tentang beza diskrit dengan selanjar menggunakan tangga. Bagus juga idea ni. Okey dia kata kalau turun uh, bola tu menuruni landasan macam kat sana tu dia turun straight saja maka itu ialah selanjar. Okey yang ini ialah diskrit. Apa benda ni apa maksudnya? Macam ni. Kita ambil contoh. Apabila bola menuruni landasan ia akan membebaskan tenaga yang selanjar. Okey, kita tahu eh, kan, bila bola tu duduk kat atas, dia ada tenaga kan? Dia dapat tenaga. Jadi, bila dia turun bawah, dia akan membebaskan tenaga. Okey, tapi bila dia menuruni landasan yang lurus macam ini, dia akan membebaskan tenaga secara selanjar, secara berterusan. So, kita tengok sikit dia punya animasi macam mana. Bila dia turun, dia akan sentiasa mengeluarkan tenaga, nampak? Ha, ataupun mengeluarkan cahaya lah yang selanjar tu. Okey, ini ialah idea selanjar. Tapi plan kata tenaga cahaya ni ialah kuantum. Macam mana? Dia macam tangga. Okey, dan bila dia turun dia akan membebaskan tenaga. Tapi tangga ni macam mana? Cuba tengok dia turun. Dia turun, top dia keluarkan satu tenaga. Turun lagi, keluar satu tenaga. Turun lagi, keluar satu tenaga. Ah, ha, ini ya, macam hujan tadi tu. Nampak? Inilah dia tenaga yang diskrit. Eh, okay. ah, akhirnya dapat juga sampai habis, sampai ke bawah juga menghasilkan tenaga, tapi dalam bentuk diskrit, satu, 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 satu dan setiap satu tenaga cahaya tu ah, itulah dia yang tadi, formula E sama dengan H F, alright ha, ah, ni, apabila menulis tangga, ia membebaskan tenaga yang diskrit, alright Ah, jadi itulah dia punya idea, kalau ah, apa, diskrit yang selanjar ni okay. Biar, kalau dulu kita kata cahaya lampu ni, ialah tenaga yang selanjar, berterusan, tetapi datang Max Planck, dia menyatakan idea dia, Okey, tenaga cahaya ini ialah tenaga yang diskrit. Okey, Dan bila dia memperkenalkan idea tenaga diskrit tersebut, dia boleh menyelesaikan kenapa sinaran jasa hitam ini makin naik dan makin turun. Ah, Yang tak dapat diterangkan oleh teori klasik yang makin naik, makin naik, makin naik ni. Right. Macam mana kuantum tu? Ah, ni. Ini contohlah, ini formula yang dia bagi. Tak penting pun formula tu. Kita cuma nak bagi ada perbezaan dari segi formula daripada teori klasik yang ke atas ni dengan teori kuantum yang telah diasaskan oleh Max Planck tadi. Alright. Isu dia. Kenapa diskrit? Dan bila, kenapa bila idea diskrit boleh selesai jasa hitam ni? Cerita. Alright. Kita bagi secara ringkas lah. Alright. Tadi kita tunjuk formula tadi. Ah, Fizik klasik formula dia gini, formula kuantum formula dia kat sana. Kalau kita tengok macam ada persamaan dan perbezaan. Okey, persamaan dia ialah dekat belah depan. Belah depan sama. Ah ha, 84 tu kan V ya, itulah frekuensi. Okey, simbol frekuensi juga dalam bentuk V lah. Tak ada masalah. Ha, kita bukan nak kena hafal formula ni, tak perlu. Cuma nak tunjuk je apa perbezaan jika kita tengok kita mendalami dia punya formula. Yang penting cuba tengok belah sana. Okey, kau tengok eh. Ni, 8 pi apa bla bla darab dengan kt. Yang dekat sana 8 pi juga tapi darab dengan h eksponen ah uh, h f over kt tolak 1. Jadi yang bezanya dekat belah belakang sana. Okey. Ha, uh, ni klasik, ini kuantum. Ceritanya ah uh, ni dia. Kalau formula dia ialah kt, okey iaitu tenaga. Kalau kita patah balik apa benda cerita tu? Ha, uh, ni maknanya ni Uh, mode per unit frekuensi belah-belah tu uh, darablah dengan average mode per uh, average energy per mode tu maknanya hujung belakang yang KT tu ialah tenaga jugaklah okey jadi yang ni bila K darab T K tu ialah lah jadi nak bagi tahu bahawa tenaga energy average energy yang hujung sana tu adalah berkadar terus dengan suhu maknanya suhu bertambah tenaga yang average mode tu tadi tu uh, average energy per mode tadi tu bertambah juga jadi itu yang dapat ah uh, itu yang dapat graf naik sampai tu. Okey, menurut teori fizik klasik, elektron yang bergetar pada ini semua dalam buku teks eh. Okey, ah uh, tu bawah sekali tu. Frekuensi tidak mempunyai had, tenaga cahaya terhasil boleh mencapai nilai tinggi yang tak terbatas. Boleh mencapai nilai yang maksimum tadi tu. Itu tak logik lah. Okey. Itu yang pertama dari formula tu lah. Nampak dia berterusan. Datang pula fizik kuantum. Ah uh, ni dia letak formula H over exponent HF over KT tolak 1 tu dengan ni. Okey, Energi untuk satu kuantum ialah HF ataupun HV dah, V adalah frekuensi. Ini adalah tenaga untuk satu kuanta, satu kuantum tu, satu ketul tadi tu kita kata. Satu titis hujan. Jadi kalau ada banyak-banyak banyak, -banyak, -banyak titis hujan, kita ambil ni. E sama dengan N. N ni berapa banyak? Berapa banyak uh, bilangan kalau apa apa diskrit tadilah titisan air hujan tadi tu. darab sahaja dengan HF tadi. Okey. Cerita dia apa? Ha nah, ni dia. Dengan menganggap tenaga adalah diskrit. Ha okey. Kenapa dia nak menganggap diskrit? Sebab dia tengok tadi Apabila kita anggap tenaga sebagai diskrit, tenaga purata yang tadi tu boleh diterbitkan dengan menggunakan taburan kebarangkalian. Sebab mula dia tengok graf tadi, dia naik dan turun. Okey, jadi seolah-olah macam dia nak kata kebarangkalian okay, kebarang untuk aa, jasad hitam ni mengeluarkan radiasi pada frekuensi tinggi Nampak dengar ha, kebarangkalian jasad hitam ni nak mengeluarkan radiasi pada frekuensi tinggi semakin menurun Ha, nampak Jadi bila dikata perkataan kebarangkalian tu apa kata Ha, sebenarnya I'm explain ni dia apa kata Dia macam kata dia teka je sebenarnya apa kata uh, cahaya ni ialah diskrit satu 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 bila satu, satu satu dia ialah sebagai taburan kita boleh menggunakan kebarangkalian jadi dia menganggap apa kata tadi tu dia anggap diskrit jadi dia boleh terbitkan formula dengan menggunakan kebarangkaliannya n pak n n n, n. kebarangkaliannya lah tu jadi bila dia anggap sebagai diskrit dan menggunakan kebarangkalian untuk menerbitkan formula tadi sekali rupanya dapat. Aa, dan ini saya jumpa tadi ya. Saya jumpa dekat internet ha, meme lah. Ya. Orang panggil meme, meme. Okey. Mula-mula saya tak faham gambar apa ni. Aa, tapi bila tunjuk baru faham. Okey. Yang bawah, yang atas ni ialah quantum. Nampak tak? Satu, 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 satu gambar dia. Pixel. Okey. Maknanya discrete. Yang bawah ini continuous berterusan. Jadi nak cerita, kalau discrete, nampak tak? Ini ialah kebarang kalian, cara pengiraan kebarang kalian. N sama dengan kosong sehingga N sama dengan infinity, nampak? Ini ialah pengamiran. Ha, bila dia mengubah idea diskrit, dia boleh selesaikan sinaran jasad hitam. Ha, itu idea dia. Maknanya sebenarnya ini ialah kebarangkalian. Maknanya ha, untuk sinaran jasad hitam tu mengeluarkan tenaga pada frekuensi yang lebih tinggi makin rendah. Ha, sebab tu dia anggap diskrit jadi dia boleh menggunakan kebarangkalian dan menyelesaikan. Uh, ha, Okey, terus dapat Nobel. Ha, dengan berteka-teka ataupun dengan rasa-rasa je -rasa, ya. Betul. Okey. Itu yang pertama. Okey, konsep a uh, diskret dengan selanjar Okey, yang keempat, konsep foton. Benda foton ni. Foton ini diperkenalkan oleh Albert Einstein. Okey, apabila Max Planck telah berjaya menyelesaikan sinaran jasad hitam dengan menganggap, okey, cahaya sebagai diskret. Jadi dia menggunakan idea yang sama, dia pula boleh menyelesaikan semua ciri-ciri kesan fotoelektrik. Ha, ini kita nak belajar yang 7.2, 7.3 tu. Alright. Ceritanya, ha, ni. kita semua tahu cahaya adalah gelombang. Buktinya apa? Cahaya boleh di, dikutukkan, cahaya boleh di apa interference, boleh dibelaukan. Maknanya cahaya memang gelombang. Tetapi, fotoelektrik, bila Einstein melihat fotoelektrik ni, dia melihat ciri-ciri uh, yang terhasil, okay, kesan-kesan fotoelektrik ni, menunjukkan bahawa, Uh, zarah-zarah cahaya ni dia tak bukan gelombang dia ialah macam zarah tapi masa tu tak boleh nak terangkan lagi lah tapi nampak macam zarah tapi bila Max Planck dah berjaya mengatakan bahawa aa, cahaya tu ialah discrete maka aa, apa dia mendatang idea aa, dia kata cahaya ni gelombang ke zarah jadi dan apa Max Planck dia kata discrete jadi dia datangkan maknanya cahaya ini ialah discrete dia ialah gelombang dalam bentuk discrete. Ha, dia gelombang tapi dalam bentuk jadi datanglah idea foton. Foton adalah satu bungkusan ataupun paket-paket tenaga. Ha, okey gelombang elektromagnetik yang kita panggil uh, zarah cahaya. Okey dia ialah gelombang tapi dia datang dalam bentuk paket-paket. Jadilah macam zarah. Ha, itu idea dia. So benda ni dia panggil foton. Ha, kita ada proton ini kan? ni foton. Okay, jangan confuse, Right. Tadi kita kata seketul-seketul kan? Ha, sekarang dah ada nama. Ha, sebelum ni seketul-seketul air hujan. Okay, sekarang nama dia kita dah tahu. Dia ialah foton. Okay. Sebenarnya Isaac Newton dah cerita benda ni daripada awal dulu. Okay. Dia dah menganggap dah bahawa ha, cahaya ni sebagai zarah. Tapi zaman dulu dia tak dapat nak buktikan. Sebenarnya Isaac Newton ni dia dah mendahului Einstein sebenarnya. Eh, dalam ha, menganggap cahaya tu sebagai zarah. Okay. Tapi tahniah kepada Einstein lah. Berjaya membuktikan. Alright. Hebatlah dia eh, sebenarnya. Okay. Jadi apabila menganggap cahaya tu sebagai zarah. Okay. Maka Einstein dapat membuktikan. Dia, zarah ni hanya dia. Kita anggap sebagai foton. Foton ni zarah cahaya lah. Okay. Dapat membuktikan ataupun menerangkan semua kesan-kesan fotoelektrik. Haa gitu. Okay. Yang seterusnya, spektrum atom bahan. Ha, yang tadi yang tak dapat menerangkan garis-garisan satu persatu tu. Okey, ceritanya, ah ha, datang pula Niels Bohr. Niels Bohr ni bila dah ah uh, Max Planck kata discrete, okey, uh, Einstein kata foton, dia combine. Dia gabungkan kedua-dua idea tu, okey, iaitu cahaya discrete dan cahaya ada sifat uh, apa? foton ataupun bersifat zarah tadi. Okey dia boleh menerangkan spektrum garis oleh atom hidrogen. Macam mana? Ha, ni. Dia tulis kat situ tu. Bawah tu. Atom dan atom bergerak mengelilingi pada petala tertentu. Okey, pemindahan elektron memancarkan foton. Jadi, macam mana rupa dia? Okey, kita tunjuk sikit secara uh, animasi. Okey, apabila atom menerima tenaga, tu bawah tu. Elektron akan teruja kepada petala yang lebih tinggi. Maknanya elektron dia dapat tenaga, dia teruja, dia naik kepada petala yang lebih tinggi. Okey. Dan bila dah naik ke petala yang lebih tinggi, dia akan turun semula. So bila dia turun semula kepada petala yang lebih rendah, dapat tenaga dia naik. Jadi bila dia turun, dia akan membebaskan tenaga. Cuma tenaga yang dibebaskan dalam bentuk foton. Ikutlah. Dia naik berapa tinggi? Lagi tinggi dia naik, lagi tinggilah tenaga yang akan dibebaskan. Ha. Jadi bila dia turun semula, tok, dia mengeluarkan foton. Okey. Cuma foton ini tengoklah sebab foton kita tahu dia ada gelombang, dia ada frekuensi dia tersendiri. Okey. Foton yang yang dilepaskan dia mempunyai frekuensi dan panjang gelombang yang tertentu. Itulah yang menghasilkan spektrum garis. Contohnya a yang 4 34 nanometer. Kebetulan dia keluar dengan panjang gelombang 434 nanometer. Itu yang terhasilnya warna biru. Ah ha, tu contoh. Okey. Sebab tu dapat satu line, satu line sana. Ikut elektron dia turun tangga mana Ah ha. Okey, yang ni cuma ekstra sahajalah. Okey, sekolah tak perlu tahu benda ni. Tapi yang belajar dekat universiti ataupun matriks, mungkin ingat lagi lah. Ah, ini energy-energy level di mana ya apa elektron tu turun. So, makin jauh, makin jauh, makin jauh. Sampai satu tahap, elektron tu akan terkeluar lah. Elektron tu akan terkeluar dan tak dapat kembali. Ha, ah, Okey. Jadi, tak dapatlah tenaga foton tersebut. So, kalau dia boleh turun, maknanya dia akan dapat tenaga foton. Ataupun dia akan mengeluarkan foton. Okey. ah tu. Yang seterusnya, kedualan zarah gelombang ataupun kedualan gelombang zarah. Tak kisahlah, terbalik pun tak ada masalah. Sengaja saya tulis terbalik. Okey. Ha, ah, cerita dia. Diperkenalkan oleh Louis de Broglie. Okey. Seorang so, ahli fizik kuantum bla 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 bla. Right. Dia kata apa sebenarnya? Dia kata apa? Dia kata, okey, first, cahaya ialah gelombang. Okey, interference cahaya menunjukkan cahaya ialah gelombang. Semua orang tahu. Dan Einstein pula kesan fotoelektrik menunjukkan cahaya juga bersifat zarah. Okay. Kita semua tahu cahaya ialah gelombang. Dan Einstein telah menunjukkan bahawa cahaya juga ada bersifat zarah. Jadi kita ambil conclusion kat sini, cahaya yang asalnya bersifat gelombang boleh menunjukkan sifat zarah. Okay. Di Broglie ni pula, dia terbalik. Maka boleh tak zarah macam kita ni, guli dan sebagainya, menunjukkan sifat gelombang. Ah, dia terbalik. Tadi cahaya menunjukkan sifat zarah. Sekarang boleh tak zarah menunjukkan sifat gelombang? Jadi dia punya hipotesis ialah Okay uh, apa zarah-zarah ini boleh menunjukkan sifat gelombang tapi dengan syarat kena zarah-zarah yang jisimnya ringan. Jadi dia ambil contoh elektron. Sebab elektron boleh dipancarkan kan kita dah belajar elektronik elektron beam ataupun sinar katod tu. Ha jadi dia ambil sinar katod Okay, ataupun sinar elektron dia cuba membuat pembelawan dan eh, bukan pembelawan double slit dia cuba membuat interference kat sini ok jadi kita tahu eh bila cahaya melalui double slit dia akan dapat interference jadi kalau elektron lalu double slit jadi apa? jadi bila dia buat eksperimen menggunakan elektron bila elektron tu dipancarkan ke double slit kita dapat garisan-garisan yang berperangai seperti gelombang jadi, hipotesis dia betul Walaupun, kalau gelombang tadi boleh bersifat zarah Maka, zarah elektron tadi tu Juga boleh bersifat gelombang Ha, maknanya hipotesis dia betul Okey. Jadi, ha, dalam buku teks Panjang gelombang di bawah ni ha, ialah kira-kira seribu sehingga sepuluh ribu Kali ganda lebih pendek Jadi, kalau saya lukis kan Ni contoh gelombang cahaya warna merah ha, Ini panjang gelombang dia Yang sana tu ialah gelombang elektron Okay, ni zarah tapi kita panggil dia gelombang elektron nampak dia punya panjang gelombang sangat pendek okey bawah tu sifat ini amat penting sifat apa sifat elektron zarah tu sebagai gelombang sangat penting untuk menghasilkan pembesaran yang lebih tinggi dalam mik mikroskop elektron okey ha uh, masa dapat ni kita macam blur je apa kaitan panjang gelombang dengan pembesaran mikroskop sebab kita dah belajar dekat cahaya Elekt apa mikroskop ini dia punya pembesaran disebabkan oleh kuasa kanta dan sebagainya. Jadi apa kaitan dengan panjang gelombang? Sebenarnya inilah silibus yang memang di luar daripada silibus SPM. Okey. Panjang gelombang memang ada kaitan dengan resolusi imej yang terhasil. Okey, saya bagi secara ringkas. Alright. Ha ni contoh. Okey, kita ada mikroskop cahaya. Kita ada spesimen yang besar contohnya semut. Jadi cerita dia ialah bila kita guna mikroskop yang cahaya tu, kan cahaya dari bawah kan? So, kita boleh nampak kalau kita letak mata ke atas. Jadi apa yang berlaku bila cahaya terkena pada semut? Akan berlaku pembelawan sebab kita anggap semut itu sebagai halangan. Okey. Dan cahaya akan mengalami pembelawan. Dan cahaya yang terbelau tu, di kanan kiri tu, dikumpulkan oleh kanta untuk dibesarkanlah. Okey, itu idea dia yang pertama. Kalau kita ambil uh, okay, Dapatlah uh, image yang clear untuk semut Kalau kita ambil spesimen yang lebih kecil Contohnya uh, Paramecium Kecil Jadi kita pancarkan juga cahaya okay. Cahaya biasalah Apa berlaku uh, Kalau kita belajar pembelawan Kita ingat lagi Kalau uh, apa celah Ataupun uh, halangan yang lebih kecil Pembelawan akan menjadi semakin besar Jadi pembelawan akan menjadi semakin besar kalau kita tengok nampak cahaya itu sampai terkeluar. Jadi bila nak kumpul balik semua cahaya yang terbelau itu susah. Jadi hanya dapat kumpul sikit sahaja. Nampak tak ada anak panah yang terkeluar ni tak dapat nak dikumpulkan. Jadi bila tak semua cahaya yang mengalami pembelauan tak dapat nak dikumpulkan, maka imej yang terhasil besar. Tapi resolusinya tak cantik. resolusi rendah. Nampak? Ha apa pentingnya pembelauan ni? Tapi kita kena ingat, pembelawan juga berkait dengan panjang gelombang. Ha, kalau kita guna elektron sebagai cahaya atau elektron sebagai gelombang. Okey, elektron dia kata tadi panjang gelombangnya sangat pendek. Okey, jadi kalau kena pada spesimen yang kecil, dia akan mengalami pembelawan tetapi pembelawan dia tak besar. Okey, sebab kita belajar kalau kita kecilkan panjang gelombang, pembelawan akan kecil semula. Jadi, walaupun spesimen tu kecil, pembelawan dia tak besar dan akhirnya semua cahaya tersebut dapat dikumpulkan dan dibesarkan. Cuma elektron tak guna kanta sebab elektron tu zarah dia tak boleh tembus kanta. Dia menggunakan medan elektromagnet untuk dipesongkan sama macam kanta. Okey. Jadi, bila semua sinaran dapat ditumpukan, tidak ada sinaran yang terbelah keluar, maka kita akan dapat imej yang besar dan juga berisolusi tinggi. Okey, cuma kalau kita pakai mikroskop elektron, uh, kita tak dapatlah. Kita dapat hitam putih je lah. Okey, yang biasanya yang berwarna tu mungkin diwarnakan. Okey, sebab elektron ni tidak membawa sebarang warna eh. Dia tidak membawa sebarang warna sebab dia bukan sinar cahaya. Okey. Ah, uh, habis, kita terus masuk kepada pengiraan Alright, Allah terhalang pula kepala Alright, Ha, ni, ini ialah formula, ialah satu foton. E sama dengan HF, tenaga bagi satu foton. Okey, HC over lambda ini maknanya frekuensi lah. Frekuensi F itu sama dengan HC over lambda. Ini adalah tenaga bagi seketul foton. So, okey. Dalam tajuk kuantum cahaya, kita ada formula-formula ni. Tiba-tiba dekat situ apa tu? P. P ialah power. Okey, power kita namakan dia power bila kita letakkan n n itu ialah bilangan foton tapi sebenarnya n ialah bilangan foton sesaat jadi bila ada sesaat maknanya tenaga e bahagi saat itu sebab kita dapat kuasa okey ala tambah n sahaja tak susah daripada tenaga menjadi kuasa kita tambah n sahaja kat depan kalau ditanya berapa banyak bilangan elektron ah ha, itulah dia okey yang kedua ialah momentum momentum foton ataupun momentum zarah okey Operator dia, ha ni. Kalau zarah dia ada foton juga. dia ada foton pula. Kalau foton dia ada momentum juga. Okey. Cuma kalau kita tengok formula, kita tahu eh kan, momentum sama dengan h lambda. Ah ha, beza dengan atas senang je. Buang c, dapatlah momentum. Senang je nak ingat. Cuma dekat sana tu ada mv. mv ialah momentum. Cuma formula yang mv sama dengan h over lambda itu, okey, dia khususkan untuk elektron sebab elektron ada jisim. Foton ialah gelombang cahaya ataupun uh, zarah cahaya. Cahaya tidak ada jisim. Jadi kalau elektron, yes, you boleh guna yang mV sana tu. Right. Okey, ada lagi tak? Okey, kita habis tentang 7.1. Jadi kita nak masuk 7.2. Ah uh, kesan fotoelektrik kita akan masuk pada video yang akan datang. Jadi saya rasa itu sahaja penerangan saya tentang pengenalan 7.1. Sekian terima kasih.